Kenapa di transistor? This call is now being recorded. Okay, so kita teruskan soalan C. So standard form kita, kita biasa kita buat dy over dx. So sekarang soalan ni, jangan kamu terbalikkan dia jadi dy over dx. So biarkan saja dx over dy. So instead of dy over dx kat sini, kita punya standard form akan jadi dx over dy lah. So dia jadi pyx equals to qy. Kamu boleh dengar saya kan? Jelas tak? Jelas, miss. Jelas tak? Boleh, miss. Jelas, miss. Gangguan-gangguan lah dekat belakang. Okay, so standard form kita, obviously ini bukan dalam standard form sebab kita ada y plus 1 dekat sini. So kita nak buang y plus 1 ni, kita kena divide by y plus 1 lah. So kamu akan dapat dx over dy plus x over y plus 1 equals to 2y minus 1 over y plus 1. Okay, so ini dah dalam standard form kita. So kita nak keluarkan, kita nak cari py dengan qy. So kita ada py equals to qy equals to apa? So kalau standard form kita, py ialah apa py kamu? Apa py kamu kat situ? Py kita selain daripada tu, which is 1 over y plus 1. Berapa py kamu? Yes, terima kasih. 1 over y plus 1. Okay, so qy kita apa yang ada dekat sebelah kanan? So kita ada 2y minus 1 over y plus 1 lah. Okay, so itu standard form kita. Make sure mesti kena betul. So integrating factor. Integrating factor kita ialah v. Kalau sebelum ni vx, tapi sekarang kita nak buat in terms of y. So kita punya integrating factor akan jadi vy equals to integrate py with respect to y. Okay, so py kita ialah 1 over y plus 1. So kita akan dapat integrate exponent integrate 1 over y plus 1 dy. Jadi kamu akan dapat exponent ln y plus 1 lah. So kita akan dapat exponent y plus 1. So exponent dengan ln, make sure dua step ni betul supaya semua benda kat bawah jadi betul lah. So the next step is multiply. Macam kita buat semalam, multiply tak ada masalah. Just ambil kita punya integrating factor, y plus 1, darab dengan setiap term dalam soalan kita. Okay, tak payah simplify, just letak je. So, integrating factor kita y plus 1, darab dengan dx over dy. So, letak dx over dy. So, plus integrating factor kita y plus 1, darab dengan x over y plus 1. And the last one, integrating factor kita y plus 1, darab dengan, just darabkan, tak payah simplify pun. Step dia ada satu je. Ambil integrating factor, darab dengan each term of the question. So sekarang kita nak cari product rule kita. So product rule, instead of d over dx, ingat kita nak cari in terms of y. So apa yang ada dekat bawah ni. So dekat sini dia akan jadi d over dy lah. So apa yang kamu nak cari? Dekat atas dx. So kita akan letak x darab dengan y plus 1. X darab dengan y plus 1. Okay. So sepatutnya sebelum ni kita buat d over dx y darab dengan v. Tapi sekarang kita nak cari x sebab dekat sini dx yang dekat atas. Okay. Kita nak cari x. So x darab dengan integrating factor kita darab dengan v lah. So x times y plus 1 dekat sini equals to yang di sebelah kanan dekat step multiply ni, turunkan ke bawah aja and simplify lah. Obviously kita boleh simplify kan 1 plus 1. So tinggal 2y minus 1. Okay. So the last step is to integrate both side. So kita ada integrate d over dy xy plus 1
dy equals to integrate 2y minus 1 dy. Okay. So, macam biasa, yang sebelah kiri ni tak payah fikir, just turunkan apa yang ada dalam bracket. Kalau ada dekat sini, kita turunkan terus. So, kita ada x, y plus 1. So, integrate 2y minus 1, kita akan dapat 2y squared over 2 plus c. Okay, jangan lupa plus c. Jangan letak plus c dekat x sebab soalan kita ialah dx over dy. So, kita akan letak c tu dekat sebelah yang y lah sebab kita akan buat in terms of y. Okay. So, soalan ni ialah soalan particular solution. So, when x equals to 1, y equals to 1, kita ada when x equals to 1, y equals to 1. So, kita substitute kan 1, 1 plus 1 equals to y squared is 1, 1 plus c. So, kita ada c equals to, sini dapat 2, sini dapat 1. Betul ke ni? 1 to y squared. Oh, ini tertinggal. Apa yang salah dekat sini? Negative 1. Anyone boleh jawabkan? Yes, integrate negative 1. Kamu janganlah biar saya salah. Kamu boleh je interrupt. Okay. Integrate 2y dapat 2y square minus over 2. Integrate 1, kita akan dapat minus y dekat sini. So ada plus c lah. Minus y, y ialah 1 plus c. So c kita akan dapat 2. Okay. Kalau saya salah, tolong bagi tahu. Kamu janganlah diam je. Kamu diam je tu maksudnya kamu tak fokus lah tu. So please bagi tahu saya. So sekarang kita substitutekan balik C kita. Kita ada X Y plus 1 equals to Y squared minus Y plus 2. So jangan lupa integrating factor wajib jadikan X, Y ataupun apa yang kita nak cari tu sebagai subjek. Dalam kes kita sekarang kita nak cari X sebab kat soalan ni dia bagi kita DX over DY, DX di atas. So kita akan jadikan X kita sebagai subjek lah. So X equals to Y squared minus Y plus 2 over Y plus 1. So this is the final answer. Okay. Ada apa-apa soalan? Boleh buat? Okay ke semua? Okay. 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 Soalan D, saya rasa tak ada masalah. Kamu akan guna substitution untuk integrate kan? Sama lah integrate I, kamu akan guna substitution. Semua orang dah cuba ke? Mestilah belum. Pagi ni pun baru ada orang request access untuk yesterday punya live. Maksudnya kamu tak tengok pun semalam punya video. Ada yang cuba buat? Dapat tak? Soalan D. Ada, Miss. Dapat, Miss. Okay. Dapat. Yang buat bagus. Dapat, Miss. Yang tak buat, tak tengok lagi yesterday punya live, tolong tengok eh. Jangan tunggu nak weekend baru nak tengok. Kalau tak, lambatlah kamu. Okay, so itu dua benda. Kita ada separable variable, kita ada integrating factor. Separable variable, macam nak tahu kena guna separable variable, biasanya dia akan ada dua part. Okay, macam mana nak buat separable variable? Separate kan? X sebelah kiri, Y sebelah kanan, integrate both side. So kalau integrating factor biasanya dari tiga lah. Macam kalau kamu tengok kat soalan ni, kita ada satu part, kita ada dua part, kita ada tiga part dekat sini. Dia dikonsider sebagai satu. So dia kena guna integrating factor. So integrating factor kita akan guna simply. Okay, so selesai dua benda tu. So kita akan masuk dekat subtopic application. Okay, so apa yang kita belajar, mostly separable variable lah. Apa yang kita dah belajar dekat 2.1 dengan 2.2 kita akan apply dekat sini. So untuk soalan application ni kamu kena pandai membaca lah. Kalau kamu tak pandai membaca memang sampai kesudah tak dapat nak buat. Okay, kita tengok example 5 dulu. Okay, baca dulu soalan dia, example 5.
Okay, soalan ni kata in a particular bacteria culture, the rate of increase of bacteria is proportional to the number of bacteria N present at time T hours after the experiment. So, sekarang kita tengah cerita pasal proportional of the number of bacteria. Okay, so dia dah bagi. Dia letak kat situ tu. Kita letaklah let N be the number of bacteria bacteria at time t. Okay, so kita guna n. Okay, kalau tak kamu tengok dekat sebelah kanan, itu ialah konsep kita. Okay, untuk proportional, okay, kita ada empat part untuk application. Kita ada population, kita ada radioactive decay, and then kita ada Newton's law of cooling, and the last one ialah electric circuit. So bila kamu baca soalan application, kamu kena tentukan dia dalam kategori apa antara empat ni. Sebab apa? Sebab konsep dia berbeza. Contoh dekat sini, kalau kamu tengok konsep dekat sebelah kanan, ini semua kamu kena buat. Okay? Ataupun kamu kena hafal. Jangan hafal lah, kita faham. Apa konsep yang digunakan dekat sini? Ini cara apa sebenarnya? dP over dt equals to kp, lepas tu dia pisahkan, lepas tu dia integrate both side. Ini cara apa sebenarnya? Ini kita belajar sebelum ni. Apa yang digunakan dekat sini? Dia guna konsep apa? Separable ke simpi? Simpi. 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 Sure, simpi. Mana ada exponent to the power of px? Tak ada. The first step ialah dia pisahkan p dengan t. The second step dia terus integrate with both side, which is kat situ, itu ialah konsep separable. Okay. Ini ialah konsep separable variable kita. So apa yang kita akan guna, apa yang penting sekali ialah yang first ini je. So kamu dah tahu nak buat separable variable macam mana. Kejut saja. Kamu dah tahu macam mana nak guna separable variable macam mana. So benda yang penting, so kita baca soalan ni. Soalan ni cakap pasal proportional number, population of the number of bacteria. So kita tahu ini cerita pasal population. Okay, so kita boleh terus tulis dN over dt equals to kN. Okay, so ini konsep yang pertama. Ini yang kamu kena hafal lah, kamu kena tahulah macam mana nak buat. Bila tahu, bila tengok soalan, soalan tu pasal population, and then kita akan tulis dN over dt equals to kN. Okay, so sekarang kita tahu kita akan apply konsep separable variable. So dekat sini, separable variable kita akan pecahkan dia kan. So di sebelah kiri ialah N, di sebelah kanan ialah T. So N dekat sini kita akan bawa pergi sebelah. So dia akan jadi 1 over N dN. So T kita akan pindah sebelah. Biasanya constant kita akan letak dekat sebelah kanan. Apa-apa constant kita akan letak dekat sebelah kanan. So kat sini dia akan jadi K dT. Okay. So, first kita pecahkan, second kita separatekan. Sorry, first kita separatekan, second kita integrate both side. So, integrate both side. Okay, so integrate 1 over n, kita akan ada ln modulus n. So, integrate k, kita akan dapat kt plus c. So, basically, ini ialah step separable. Senang je. Tapi dalam kes application ni, kamu boleh jadikan n kamu subjek. So untuk jadikan n subjek, kita akan exponent both side. Kita exponent ln n equals to exponent kt plus c. Okay. Exponent ln akan cancel out. So akan jadi n. So ini ialah exponent kt plus c. So kalau kamu tengok, ada plus dekat sini. Plus kat sini. Okay. Power dia ialah plus. Bila power dia plus, so dia akan jadi darab. So kita akan dapat exponent kt darab dengan exponent c. Okay. So bila kamu tengok pula exponent kt dia in terms of t. Tapi kalau kita tengok exponent c, exponent c ni ialah a constant. Okay. C tu constant. Exponent to the power of constant dia still akan jadi constant. So kita boleh letkan a equals to exponent c.
Okay, kita letkan A equals to eksponensi. Maybe dalam buku lain mungkin dia guna K ke M ke L ke, tak kisahlah. Dalam kes kita, kita guna A. Let A equals to eksponensi. So, kamu akan dapat N equals to eksponensi ialah A. So, kita akan dapat A eksponen KT. Okay. So, ini ialah benda yang pertama. Semua benda kerja kita selepas ni, kita akan refer ke formula ni. Okay, so, ini formula kita yang pertamalah. Make sure ini pun kena betul. N equals to A eksponen KT. Okay. So, baru kita pergi ke soalan. Kalau contoh kamu dapat soalan application, ini semua wajib kena tulis. Ini semua wajib kena tulis. Okay, mesti kena ada. Tak boleh terus pergi ke soalan. Contoh kalau kamu terus hafal dapat ini, tak boleh eh. Mesti kena tunjuk separable variable punya step. So now baru kita pergi ke soalan. Soalan tu kata, given that the number of bacteria at the beginning is 10 to the power of 6. Okay. And after 1 hour, it is 10 to the power of 9. So ada dua benda, ada dua info. At the beginning, kita ada number of bacteria. Kita ialah 10 to the power of 6. Maksudnya n equals to 10 exponent 6 lah. And the second one, after 1 hour, t equals to 1 hour, n equals to 10 to the power of 9. Ada dua case kat sini. Which is dua case tu, satu ialah untuk kita cari A. To find A. So kalau kita refer dekat formula kita sini, kita akan cari dua benda. Kita akan cari A, kita akan cari K. So the first one ialah untuk cari A. So to find A, kita just guna the first information kita kat sini, which is when the, given that the number of bacteria at the beginning is 10 to the power of 6. Okay, so at the beginning maksudnya T kita mula-mula lah, T kita akan equals to 0. When t equals to 0, number of bacteria kita, n kita equals to exponent 6. Okay, 10 to the power of 6. So untuk cari a, t kamu mesti start equals to 0. So depends lah soalan tu bagi apa, n, p kamu berapa. So dia mesti cari, untuk cari a, dia mesti start dengan when t equals to 0. So sekarang kita ada when t equals to 0. So apa kita buat? Kita substitutekan info yang kita ada ni dekat dalam equation kita yang pertama tadi. So kita akan dapat exponent 6 equals to A E K 0. Okay. So kita akan dapat A kita. Okay. Kita nak cari A. So kita akan dapat A lah. So exponent 0 akan jadi 1. So kejap eh. Apa yang salah? Okay, betul lah. So A kita akan tinggal 10 to the power of 6. Okay. Ada masalah setakat ni? Ada soalan untuk cari A? Ada soalan tak? Boleh? Tak ada. Okay. So kita dah dapat A. So sekarang formula kita yang terbaru ialah kita ada N equals to ten to the power of 6 exponent KT. Ini formula kita yang terbaru, which is the next one kita akan refer to formula ni lah. Kita akan refer yang dekat sini pula. Kita tak tengok yang sebelum tu, kita akan refer dekat sini. Okay. So tadi saya cakap ada dua case. Satu kita akan cari A, satu kita akan cari T. So, sorry, kita akan cari K. So to find K, kita akan guna the second info dia bagi kat kita. Dia bagi kat kita after 1 hour, the number of bacteria is exponent 9. So when t equals to 1, n kita equals to 10 to the power of 9. Okay. So substitute, jangan substitute dekat sini pula. Kita dah cari A. Kita substitute dekat yang kedua. Kita punya equation yang kedua yang kita dapat. So n equals to 10, 9. So kita ada 10, 6 exponent k, t kita ialah 1. Okay, so simplifikan dekat sini. 10, 6 boleh pindah sebelah. 10 power 9 bahagi 10 power 6. So power kita, powernya kita tolak, dia akan jadi 10 to the power of 3.
equals to exponent k. Okay. So, macam mana nak cari k? Macam mana kita nak cari k? Apa kita nak buat kalau kita nak cari k? Learn both sides. Learn both sides. Okay, kita learn both sides. So, kita learn 10 power 3 ln exponent k. So kita akan dapat k equals to ln 10 to the power of 3. 3 boleh pindah ke depan. So maksudnya kita akan dapat 3 ln 10 kat sini. Okay. Okay. So k kita equals to 3 ln 10. So k ni kalau boleh make sure k ni dalam exact value. Jangan guna calculator, tekan ln. Okay. Mesti dalam exact value. Sepatutnya lah make sure kamu punya k dalam exact value. Masa substitution pun make sure dia dalam exact value juga. Okay. So sekarang kita dah selesai. Tapi kita tak pergi lagi kepada soalan. Ini semua untuk cari kita punya formula, which is last one. Kita punya formula tadi ialah n equals to, refer to the first formula kita. A kita ialah 10 to the power of 6. 10 to the power of 6 exponent. K kita ialah 3 ln 10. So kita ada 3 ln 10 t. So ini kamu punya formula untuk selesaikan soalan-soalan yang dibagi. Okay. So baru kita refer kepada soalan. Soalan yang pertama cakap the number of bacteria after 5 hours. So lepas semua yang kita buat ni, baru kita jawab soalan kita. So soalan A, dia minta number of bacteria after 5 hours. Maksudnya A equals to 5. Dah letak A, dah letak K. Substitute je lah. So dia nak cari number of bacteria, maksudnya nak cari N. Dia substitutekan 5 dekat dalam ni. So kita ada 3 ln 10 times 5. Okay. Kesalahan yang selalu dilakukan, kamu darab 10 dengan 5 ni. Tak boleh eh darab 10 dengan 5. Jangan darab 10 dengan 5. Dekat sini kalau nak tekan calculator terus pun boleh. Tekan make sure buat bracket lah. Exponent bracket 3 ln 10 darab dengan 5. Ataupun kat sini kamu boleh letak dalam exact value juga. Kita ada 10 to the power of 6. 5 boleh darab dengan 3 tapi tak boleh darab dengan 10. So kat sini kita akan dapat 15 ln 10. So 15 ln 10 akan jadi, boleh jadi 10 to the power of 6 exponent ln 10 to the power of 15. Okay. So exponent dengan ln boleh cancel. Kita akan dapat 10 to the power of 6 times 10 to the power of 15. And last one kita akan dapat 10 to the power of 21. Okay. Itu just simplifikan lah. Basically sebenarnya kamu boleh je tekan calculator terus daripada yang atas tu. Okay, itu untuk soalan A. Dia suruh cari N. The second question, B, the time taken for the number of bacteria to be 3 times the original. So 3 times the original. The time taken for the number of bacteria to be 3 times the original. So kita nak cari when n equals to the original number of bacteria kita berapa? Berapa the original number of bacteria kamu? Yang mana satu original number of bacteria? 10 power 6 kami. Anda orang tahu? 10 power of 6. Yes, 10 power of 6. Sebab dia cakap kat sini yang first. At the beginning, the number of bacteria is 10 power 6. So, when n equals to, dia kata 3 times the original. So, 3 times 10 power 6 lah. Okay. Basically, buat benda yang sama, substitute dekat formula, kita ada, kita nak cari T. So kita akan substitutekan N 3 times 10 power 6 equals to 10 power 6 exponent. K kita ialah 3 ln 10. Kita nak cari T. Okay. So refer dekat third equation kita. Refer dekat third equation kita. Substitutekan value yang kita ada. Nak cari T. So dekat sini 10 power 6, 10 power 6 boleh cancel out. So kita ada exponent 3 ln 10 T equals to 3. Okay. So dekat sini boleh terus guna calculator juga. So exponent, nak buang exponent tu kita boleh ln both sides. So kita ada 3 ln 10
T equals to ln 3. Okay. So T kamu just bahagilah ln 3 divided by 3 ln 10, which is kamu akan dapat, kira dapat berapa? Ln 3 divided by 3 ln 10 dapat berapa? Berapa jawapan dia? Anyone? 0.16. Okay, 0.16. Betul ke 0.16? Ln 3 bahagi 3 ln 10. Mod degree kan, Miss? Apa? Ya, degree. Betul. Mod degree. 0.16. 0.16. Okay. 0.16. Saya dengar 0.6. 0.16. Okay. At least 3 decimal place eh. So kita akan ada 0.159 lah. Hour. Okay. Dalam apa-apa soalan, final answer at least 3 decimal place. Okay. So itu cerita pasal population. Kita start dengan separable variable. So kita tahu soalan ni cerita pasal population. So kita akan tulis ini ialah konsep dia lah. Konsep dia ialah dn over dt. So kamu kena tahu konsep dia. Letak dn over dt. Selesaikan guna separable macam biasa, kita dapat satu equation. Okay. And then kita nak cari a. A ialah when t equals to 0. So depends apa yang soalan bagi, kita akan dapat satu lagi equation untuk a. And then kita nak cari k. Sama juga, depend soalan tu bagi apa, and then kita akan dapat satu equation, which is equation ni yang akan tolong kita untuk jawab soalan-soalan yang dibagi. Boleh faham? Ada soalan dekat sini? Any questions? Tak ada? Tak ada soalan? Ada soalan ke tidak? Tiada? So far belum ada, Miss. Tiada, Miss, ada. Miss, kalau dah bagi second, guna second lah. Kak, memang hour je soalannya semua. Ya, yeah, ya. Yeah. Depends on the questions. Kalau soalan tu pakai hour, kita pakai hour lah. Kalau pakai second, kita pakai second. Okay? Thank you. Ikut soalan. Okay. So, basically untuk radioactive decay, untuk Newton's law of cooling, sama. Benda yang sama je basically. Cuma konsep dia yang kita kena letak. Kita kena fokuskan. Sekarang kita tengok radioactive decay. Radioactive decay. Decay tu apa? Siapa tahu decay tu apa? Apa tu decay? Tahu tak decay apa? Radioactive decay. Tak tahu. Mereput. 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 Ataupun berkurang. Okay. Mereput ke berkurang ke. Maksudnya hilang. Semakin berkurang. So, contoh kita baca example 6 ni, radium decomposes at a rate which is proportional to the amount present at any time. Okay, the first two words dia cakap radium decompose. Okay, the first two words dah bagi keyword, the first two words dah bagi hint dekat kita apa konsep dia dekat sini. Bila kita cerita pasal decompose ni, konsep dia kalau kamu tengok dekat sebelah tu, dia akan kena letak negatif. Benda yang semakin berkurang, benda yang dikompos mesti dia akan letak negatif. So, konsep yang sama dengan population tadi, cumanya bila radioactive decay, kita kena letak negatif lah. Okay. So, let's say dekat sini kita guna radium, kita guna R lah. Kita let R be the number of radium. So, kita akan start dengan dR over dt equals to, since dia kata decompose, kita tahu soalan ni cerita pasal radioactive decay. So konsep kita mesti kena letak negatif. Negatif K R dekat sini. Okay. So ni kena betul. Make sure yang ni kena betul. Kalau tak, nanti kamu punya jalan kira salah lah. Kamu punya A salah. Okay. So, kenapa kita letak negatif? Sebab soalan ni cerita pasal decompose.
Okay, maksudnya dia cerita pasal radioactive decay. So, buat juga benda yang sama. Kita akan apply separable variable macam apa yang ada dekat soal konsep ni lah. So, kita pecahkan dulu. Sebelah kiri R, sebelah kanan K. So, R yang dekat sini, kita pindahkan. Dia akan jadi 1 over R dr equals to K constant sentiasa di sebelah kanan. Negatif pun dekat sebelah kanan. Dia akan jadi negatif K dt lah. Okay. So integrate both side. Integrate both side, kita akan dapat ln R equals to negative KT plus C. Okay. So ln, kita eksponenkan both side, kita akan dapat eksponen ln R equals to eksponen negative KT plus C. Okay. Eksponen dengan ln boleh cancel, kita akan dapat R. So yang di sebelah kanan ni, kita boleh tukar jadi eksponen negatif KT darab dengan eksponen C. So, macam soalan yang atas tadi, dia akan jadi R equals to AE. Nampak tak apa yang saya tulis? Lambat loading, Miss. Ha? Lambat loading? Ya, dia keluar juga dalam. Dia delay, Miss. Lama, Miss. Sekejap eh. Okay. Boleh lanjut lagi. Okay, macam tadi saya cakap kita buat apa yang macam kita buat dekat sebelum ni. So kita ada ln R equals to negative KT plus C, kita integratekan. So exponent kan both side, exponent ln R, exponent negative KT plus C. So exponent ln boleh cancel, so kita ada R equals to exponent. Yang sebelah kanan ni, yang plus ni kita boleh pecahkan, dia akan jadi darab exponent negative KT plus exponent C. Kalau macam soalan yang sebelum ni, exponent C kita boleh tukar di A. So last kali kita akan dapat R equals to AE negative KT. So ini equation kita. Okay. Okay. So next one, sama juga kita akan terus cari A kita. Sebelum kamu tengok dekat soalan ni, ini ialah semua basic step yang kamu kena buat. So to find A ialah when t equals to 0. When t equals to 0. So baru kita baca dekat soalan. Soalan ni kata at any time, if 10% decomposes in 200 years, what percentage of the original amount of radium will remain after 1000 years? Dia tak bagi. Dia tak bagi the original value of radium tu. Obviously kita tak tahu pun sebenarnya original value of radium kan. Kita tak tahu betul benda tu start dengan apa. So biasanya untuk soalan radioactive decay ni, dia punya beginning dia when t equals to 0, kita akan letak apa R kita sama dengan R naught. Okay, kita letak R kita sama dengan R naught. So kenapa dia tak keluar? Okay. Sekali macam biasanya, biasanya lah untuk soalan radioactive decay, kita tak tahu kan substance ni dia start dengan berapa biasanya. So dia takkan bagilah biasanya. So kita akan letkan dia sebagai R0 dekat sini. R equals to R0. R0 tu represent the initial value of radium lah. So sekarang kita nak cari A. Samalah masukkan dekat dalam soalan ni. R kita ialah R0. So kita ada R0 equals to AE negative K0 dekat sini. So exponent 0 akan dapat 0. So A kita ialah R0. Okay. So A kita ialah R0.
So masukkan balik dekat original equation, kita ada R equals to A ialah R naught and negative KT. Okay, so ini kamu punya second equation. Okay. Dia lambat ke keluar? Delay, miss. Lambat keluar ke? Lambat. Delay. Kenapa eh? Kenapa eh? Nak kata line kuat je line. Ya, kenapa ya? Sekejap saya sekarang pukul apa? 9.40. Sekejap saya tutup balik. Sekejap ya, bagi saya 2 minit. Sementara tu kamu bolehlah cuba buat sendiri untuk cari K tu. To find K. Okay, nampak tak screen saya? Nampak kan? Nampak. Nampak. Tak tahulah dia boleh jadi laju ke tak kan. So, sekarang kita nak cari K pula. Jadi to find A, macam saya cakap tadi, kita tak tahu biasanya untuk radioactive decay ni substance tu kita tak tahu dia start dengan apa kan. Biasanya dia tak akan bagilah dalam soalan tu berapa nilai R kita, the initial value when equals to zero. So kita akan letkan R kita equals to R naught. So R naught ni represent kita punya initial value lah. So kita masukkan R naught dekat dalam equation ni. So R ialah R naught AE exponent negative K zero. So ini jadi satu. A kita sama dengan R naught. Kita akan dapat equation R equals to A ialah R naught, R naught exponent negative KT. Okay. So sekarang kita akan cari K pula to find K. Kita akan guna apa yang soalan tu bagi. So soalan ni kata if 10% decomposes in 200 years. So kita tahu when T equals to 200. When T equals to 200, 10% decompose. Kalau 10% decompose, maksudnya kita tahu initial value kita ialah R naught. Berapa kita punya nilai dia? Berapa nilai R kamu? R kamu sama dengan berapa? Saya tak ada idea. Macam mana nak buat? 10% decompose. Okay, contohlah kita ada 100%. 10% decompose, maksudnya yang tinggal ialah 90% kan? So 90% ya betul, 0.1 tu tak ada. Kita ambil 100 lah, 100%. So 10% decompose, tak ada 10%, yang tinggal ialah 90%. So 90% of the original value. So maksudnya R kita ialah 0.9 R naught dekat sini. Okay? Sebab dia kata 10% decompose. 10% decompose. Kalau dia kata 10% remains, maksudnya dia akan jadi 0.1 R naught lah. Sebab sekarang dia kata 10% decompose, kita tinggal 90%. So kita ada 0.9 R naught dekat sini. Okay. Kenapa dia lambat eh? Itulah. Okay. So sekarang substitute dekat equation yang atas, R kita ialah 0.9 R naught. 0.9 R naught equals to R naught exponent negative KT kita ialah 200. Okay, so kita sama juga. R
R0 boleh cancel. So 0.9 dekat sebelah kiri. Sekarang ni kita ada eksponen negatif 200k equals to 0.9. Okay. Eksponen kita boleh hilangkan by ln both side. Kalau lambat keluar, kamu buatlah dulu sambil tu kamu dengar saya cakap. So eksponen di sebelah kiri akan cancel out dengan E, akan tinggal negatif 200k. Sebelah kanan akan jadi ln 0.9. So, kita nak cari K sama dengan negatif 1 over 200 ln 0.9. Okay. Macam saya cakap tadi, K kamu akan kurang, kamu bagi jawapan dalam point. Dia punya decimal place tu akan kurang. So jawapan kamu akan lari lah. Kalau boleh, K kita make sure letak dalam exact value. Tak kisahlah dia panjang ke pendek ke, letak dalam exact value. So sekarang kita ada K equals to negative 1 over 200 times ln 0.9. Okay. So masukkan balik dalam equation kita, yang atas tu kita ada R. Kamu dengar saya kan? Boleh. Kamu dengar ke saya? Dengar, Miss. Nah, saya tak keluar. So ini K kita, K equals to negative 1 over 200 ln 0.9 dalam exact value. So masuk balik dekat equation kita yang nombor 2 tadi, kita akan dapat R equals to R naught exponent negative K negative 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 positif lah. So dia akan jadi 1 over 200 ln 0.9. Okay, atau nak letak ln 0.9 over 200t pun boleh juga. So ini equation kita yang akan tolong kita untuk selesaikan soalan-soalan lain. Okay, so baru pergi kepada soalan. Soalan kata, what percentage of the original amount of radium will remain after 1000 years? So what percentage of the original amount of radium? So after 1000 years, kita ada t equals to 1000. T equals to 1000. Nak cari radium kita berapa, kita just substitutkan T dekat dalam equation ni. So, kita ada R equals to R naught exponent 1 over 200 ln 0.9 in terms of naught, in terms of R naught. So cuba masukkan dalam kalkulator kamu ini. Berapa kamu akan dapat? Make sure betul-betul lah bracket dia. Biasanya darab dulu 1 over 200, constant ni darab dengan 1000, baru darab dengan ln 0.9. Okay, cuba kira berapa berapa. Berapa jawapannya? 0.59. Okay. So kita dapat 0.590 R0. So R kita akan jadi in terms of R naught lah. Tapi soalan tak minta R, soalan kata what percentage will remain after 1000 years. So kita akan tukar kepada percentage. So kita akan ada 59% will remain after 10 years. 10 years pula. After 1000 years.
Okay, so ini soalan dia. Ini jawapan dia. So itu dua benda tadi, population kita letak positif, radioactive decay masih kena letak negatif. Konsep yang sama, cara yang sama, space kita cari K and then kita cari space kita cari A and then kita cari K and then kita ikut apa soalan tu nak. So dua benda ni sama. Nanti dekat Newton's law of cooling nanti ada cara yang berbeza sikit lah. Kalau kamu tengok konsep dekat situ pun nampak lain sikit. So kalau tak faham, saya nak kamu buat balik soalan ni, tengok balik apa yang kamu tak faham. Nanti kita akan sambung Newton's law of cooling dengan electric. Okay, attendance kamu, soalan ni attendance kamu. Soalan nombor satu. Ni attendance kamu. Hantar di GC, saya akan letak dekat GC. Boleh? Ada soalan? Okay, kat semua? Boleh, Miss. Okay. So itu sahaja lecture untuk hari ini. Itu sahaja lecture untuk hari ini. Attendance, jangan lupa submit hari ini. Yang belum tengok pun video yesterday, I mean live yesterday, tolong tengok eh. Yang mana tersangkut-sangkut hari ini pun tengok, tolong tengok balik. Bila saya masuk kelas, saya nak kamu faham dah konsep separable integrating factor. Okay, boleh? Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Thank you, Miss. Thank you, class. Thank you, Miss. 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 Okay. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.